Kita tengok soalan sikit kalau ada. Paling lewat pukul 9 kita berhenti. Tak ada soalan, berhentilah. Baik. Soalan pertama. Minta pencerahan, kalau solat sunat duha kita tertinggal, kita boleh qada. Soalan tu, kita boleh qada ke tak? Soalan. Tapi kalau solat sunat qabliyah subuh kita boleh qada tak ustaz? Terima kasih. Okey. Baik, tuan-tuan, muslimin dan muslimat yang dirahmati sekalian. Solat sunat dia ada dua jenis. Satu nama dia solat sunat muakkad. Yang qabliyah ba'diyah ni lah. Nama dia rawatib ni. Ada yang muakkad, ada yang ghairu muakkad. Baik, sebab apa ulama-ulama meletakkan nama saat ni muakkad, yang ni tidak muakkad. Nabi tak masbuk pun sebab mereka melihat berpadukan pada perbuatan Nabi. Nabi ni kalau solat yang ni, solat sunat ni, kalau dia tertinggal, dia tak sempat, dia qada. Contoh, lepas Nabi solat zuhur satu hari, tiba-tiba datang satu kabilah, dia pun mana, tak ingat. Nak tanya soalan tentang agama lah dengan Nabi. Bila nak tanya soalan agama, pentinglah fardu ain. Nabi jawab, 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 jawab. Sampai masuk asar, lama tu. Nabi biasa lepas solat zuhur, dia solat qabliyah, ba'diyah zuhur. Tapi dah depa datang, jadi terurut. Saya mengingat asar, tapi lagi tanya, lagi tanya. Lah kali ya, masuk asar. Maka lepas solat asar, Nabi qada sunat ba'diyah zuhur yang dia tak solat tadi sebab depa dok mai tanya ingat sah tapi lama. Nabi qada, makna solat ba'diyah lepas zuhur tu muakkad. Ulama letak muakkad sebab apa? Nabi sampai qada yang tu. Baik. Okey. Jadi contoh kita solat yang muakkad ni sebelum subuh, nah. Selepas maghrib. Selepas isyak. Ini sunat-sunat muakkad. Tuan-tuan, sebelum zuhur, nah, selepas zuhur. Kalau kita jenis tak pernah tinggal solat sunat qabliyah ba'diyah ni, tiba-tiba kita tak sempat. Contoh subuh, kita tak pernah tinggal pun solat sunat qabliyah subuh. Tiba-tiba hari tu kita terlewat sikit, datang masjid, elok sampai nak solat, qomat dah. Allahu akbar. Jadi bila qomat dah tak boleh, dah kita nak solat tu. Tunggu je lah. Tak payah duduk pun. Tak payah duduk pun. Nah, pendapat yang sah kita dah sebut sebelum daripada ini. Kita berdiri je. Sok-sok. Solat. Kalau kita tak sempat solat, maka lepas itu kita qada semula. Sebab pun kita tak pernah tinggal pun. Hari itu kita tak sempat, tak apa. Nanti kita qada semula. Itu qada. Ini datang masjid awal. Imam habis azan. Bila habis azan subuh, orang bangun solat. Orang qada lah ni. Cih, qada lepas ni pula otak. Hak tu tak ada qada dah. Sebab hang boleh solat tu. Yang tak solat buat apa nak qada mana boleh. Tuan-tuan. Nah, jadi solat solat sunat, duha pun buat duha, masuk tu duha buat. Kita sentiasa buat. Tiba-tiba hari tu terlewat ataupun kat mana terlupa, tak buat. Hang qada tak apa. Ni tu duha masuk tahu dah tak apa qada lah. Hak tu tak boleh. Ada faham ni? Cik Nasir nampak melenggok gini. Ni ada harap tu mana? Faham nombor satu dulu. Hak tu nombor dua dah. Ada orang buat rakaman dia. Tidak tak apa. Aku rakam dah. Boleh dengar. Aku tak faham. Baru tak faham. Nah, macam tu. Baik. Sebab tu saya pesan bagi hak rawat rakaman. Dia kena mengaji. Jangan duduk rakam. Pergi tidur kat luar. Boleh dengar. Jangan. Nah, kalau kita tak faham boleh tanya. Dia rakaman tak boleh tanya dah. Tak ada siapa nak layan dah. Baik, jadi boleh kalau kita jenis tak pernah tinggal solat duha, tiba-tiba tertinggal ataupun tak sempat buat, bolehlah kita qada. Tapi kita jenis tak buat, habis pun nak buat tak payah. Tidak sunat lagi dah. Baik. Nak faraid duit RM5,800. Ni hak tunai. Tunai RM5,800 kepada yang pertama isteri. Mana hak mati ni suami, eh? Yang suami mati meninggalkan seorang isteri, 3 orang anak lelaki, 2 orang anak perempuan. Jadi macam mana nak faraid hak RM5,800? Baik, tuan-tuan, ibu dan muslimat yang dirahmati sekalian.
Pertama kali, isteri bila dah, dia kata ada anak, ada lelaki tiga orang, anak perempuan dua orang, tak kira anak apa pun yang ni ada anak seorang kan, tak kira. Maka isteri akan dapat automatik 1/8 daripada 5,800. Nah, dia akan dapat 1/8. Kemudian, bila tolak bahagian isteri 1/8, maka hak baki itu anak lelaki dan perempuan lizakari mislu hazil unsayai. Baik, saya tolong kira. Nah, 5,800 kita bahagi 8. Bahagi 8 sama juga 725. Bahagian isteri daripada 5,800 sikit saja. Berapa? 725. Nak banyak jadi anak. 725 ringgit selesai. Baik, 5,800 tolak 725 ni kan? 725. So baki dia baliknya tu sama semua. So baki 5,075 ringgit. 5,075 ringgit, kita ada 3 orang anak lelaki dan 2 orang anak perempuan. So lizakari mislu hazil unsayain. Anak lelaki ni dia seperti dua bahagian perempuan. Mana dua orang perempuan dikira satu lelaki. Maka 3 orang anak lelaki campur 2 orang anak perempuan dikira satu anak lelaki dikira 4. Maka 5,075 kita bahagi dengan 4. Dapatlah 1,268 ringgit 7 kupang 5 duit. Maka anak lelaki hak 3 orang tadi, maka mereka dapat 1,268 ringgit 7 kupang 5 duit lebih banyak daripada isteri. Mak marah lalu, ha? Anak dapat banyak. Dia dapat sikit. Nah, lepas tu dia bila beranak, dia bunuh terus selamat. Baik, maka hak 3-3 anak lelaki 1,268.75. Hak perempuan kita bahagi 2. 1,268 bahagi 2. Bahagi 2. Dapatlah 934 ringgit 0.375. Mana dengan 3 upang 7 duit. 3 upang, tak upang lebih kurang itulah. Nah, 934 ringgit lah. Ha, gitu. Cara bahagi dia. Okey, seterusnya. Okey, tak ada dah. Sakat tu saja nampaknya. Ya, yeah. Ha, last. Kalau dia nak baca tu, dia ada salah. Dia tu siapa pula ni? Orang lah. Oh, dia tu orang apa dah? Makmum ke imam? Makmum. Ha. Dia ada masalah pendengaran. Lepas tu dia nak adjust dia punya suara supaya orang tak dengar. Mungkin ada masalah. Dia tak dengar tu daripada mula ke dia baru lah? Dia ada baru jadilah. Baru masa tua baru jadi. Ha. Masa muda okey lagi lah. Baik. Maka dia ejah ikut masa muda. Contoh masa muda dia baca alhamdulillah, dia dengar dah. Bila dia tak dengar dia kata alhamdulillah, nak kuat pun dengar. Maka jangan ikut alhamdulillah tu. Ikut alhamdulillah hak muda walaupun dia tak dengar. Ikut hak dia dengar dulu. Dia ejah ikut hak baru jengkering sebelah ha. Ejah ikut hak lama masa dia dengar dulu. Walaupun masa kalau dia baca macam tu, telinga dia tak dengar dah, tak apa. Nah, tak apa. Sebab syarat rukun kauli Fatihah tayat akhir ni dia kena dengar, itu bagi telinga yang biasa. Bila dia sudah kurang mendengar, dia tetap ejah macam dulu, macam dia biasa dulu, walaupun dia tak dengar, dimaaf pada syarat. Ada faham? Okey, clear. Baik, tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati, sekadar itu dulu. Yang baik datang daripada Allah Subhanahu wa taala, yang buruk kelemahan diri saya sendiri. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah al-azim li wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma inna nas'alukal huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Wa la taj'al illahumma fina wa la ma'ana wa la man yatba'una shaqiyan wa la matrudan wa la mahruman ya rabbal alamin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu.